Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Afiq Daniel bin Abdul Halim akan memberikan pengenalan bagi laporan khas ini yang bertajuk merangka semula falsafah keamanan Sedagat dalam konteks Malaysia. Dunia moden kini menyaksikan gelombang krisis yang semakin kompleks dari konflik bersenjata dan ketegangan sosial sehinggalah kepada krisis moral dan kerohanian. Malaysia tidak terkecuali dalam kelpelbagaian etnik, budaya dan agama. Kita berdepan cabaran mengekalkan keamanan sejagat yang tulen dan berakar kepada nilai tempatan. Artikel oleh Zul Azmi Yaakob bin Zaidan Morris pada tahun 2020 telah mencabar kerangka barat yang terlalu bergantung kepada pendekatan liberal sekuler. Pendekatan ini menekankan hak individu dan prosedur undang-undang tetapi mengabaikan panduan ilahi, moral dan spiritual. Penulis berhujah bahawa falsafah keamanan yang bersifat relatif seperti ini gagal menangani mas akar masalah manusia. Sudah tiba masa kita merangka semula falsafah keamanan dari kaca mata Islam dan realiti Malaysia. Keamanan. Satu perkataan yang ringkas Namun membawa makna cukup besar dalam kehidupan bernegara dan bermasyarakat Selama ini kita sering memahami keamanan sebagai ketiadaan konflik atau peperangan Tetapi dalam dunia moden penuh cabaran hari ini Sudah tiba masanya untuk kita merangkul semula fasa-fasa keamanan Khususnya dalam konteks Malaysia yang berbilang kaum, budaya dan agama Malaysia bukan sahaja memerlukan keamanan yang bersifat luaran seperti kestabilan politik dan keselamatan fizikal tetapi juga keamanan dalaman yang merangkumi keadilan sosial perpaduan rakyat serta keutuhan moral dan etika dalam kepimpinan dalam konteks dunia yang semakin global ancaman keselamatan tidak lagi terbatas kepada serangan bersenjata semata-mata kita kini berdepan dengan ancaman cyber, ekstremis, ideologi, krisis iklim dan ke tidak sama rataan ekonomi. Justru, falsafah keamanan Malaysia perlu beralih daripada konsep statik kepada satu pendekatan yang lebih eksklusif, dinamik dan berteraskan nilai kemanusiaan. Apakah erti keamanan dalam sebuah negara majmuk seperti Malaysia? Bagaimanakah kita boleh memastikan keamanan tidak hanya dinikmati oleh segelintir tetapi dirasai secara adil oleh semua? Inilah persoalan-persoalan penting yang perlu diteliti apabila kita berbicara tentang merangka semula falsafah keamanan Malaysia. Bukan sekadar demi kestabilan negara tetapi demi masa depan rakyat yang harmoni, sejahtera dan bersatu padu. Terima kasih Daniel. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Iqmal Fikri dan berikut adalah laporan khas mengenai cadangan asal falsafah Islam sebagai teras baru kepada pemikiran keamanan sejagat. Dalam dunia yang semakin kompleks dan berdepan pelbagai cabaran, termasuk konflik bersenjata, ketegangan budaya dan krisis kemanusiaan, pendekatan baharu dalam memahami dan membina keamanan amat diperlukan. Satu artikel akademik terkini telah mengetengahkan bagaimana falsafah Islam mampu menawarkan suatu kerangka pemikiran yang bersepadu spiritual dan realistik. Sebagai alternatif kepada model barat yang diteknokratikan dan individualistik. Lima prinsip utama dibincangkan sebagai asas kepada pendekatan ini. Yang pertama, Tauhid. Tauhid bermaksud iaitu kesatuan Tuhan sebagai asas kesedaran spiritual. Prinsip ini menekankan bahawa semua manusia adalah sebahagian daripada ciptaan ilahi dan oleh itu memikul tanggungjawab bersama dan memelihara keamanan serta keharmonian sejagat. Yang kedua, adil atau keadilan yang bermaksud menuntut keseimbangan antara hak individu, tanggungjawab sosial dan kepentingan umum dalam falsafah Islam. Keadilan bukan sekadar pelaksanaan undang-undang tetapi mencukupi keadilan sosial, ekonomi dan moral. Ketiga, rahmah. Rahmah atau kasih sayang, Islam menekankan hubungan insani yang dibina atas dasar belas isan dan empati termasuk terhadap golongan tertindas dan masyarakat rentan. Keempat, hikmah. Hikmah bermaksud kebijaksanaan dalam membuat penilaian dan tindakan prinsip. Prinsip ini penting terutama dalam konteks masyarakat majmuk di mana sensitiviti budaya yang keadilan konteks amat diperlukan. Dan yang kelima, maslahah atau kepentingan umum yang menjadi salah satu objektif utama syariah dan dasar sosial Islam. Ia menuntut agar semua dasar dan tindakan dipertimbangkan kemaslahan masyarakat secara menyeluruh. Antara tokoh yang banyak menyumbang kepada pembangunan gagasan ini ialah Said Muhammad Nakyub Al-Atas yang menekankan bahawa pendidikan dan falsafah adalah alat membentuk insan beradab bukan sekadar manusia berilmu. Pendekatan ini bukan sahaja menyanggah liberalism ekstrim yang menafikan dimensi spiritual malah menyokong nilai sejagat seperti keadilan, maruah dan kesejahteraan. Selagi ia berlandaskan hikmah dan nilai ilahi, sebagaimana yang ditegaskan dalam artikel tersebut, keamanan sejati bukan sekadar ketiadaan konflik, tetapi melibatkan keseimbangan dalam insan dan struktur masyarakat yang berpaksikan nilai-nilai ketuhanan. Dalam dunia yang semakin terputus dari nilai nurhani, pendekatan Islam ini boleh menjadi asas penting dalam membina peradaban yang lebih adil, penyayang dan berteraskan kesejahteraan sejagat. Sekian laporan khas dari saya, Ikmal Fikri. Terima kasih. Saya, Fifi Farah Nuhazira, kini melaporkan kepada anda bagaimana kerangka falsafah keamanan Islam ini boleh diterapkan secara praktikal dalam konteks Malaysia. Dunia sedia maklum bahawa Malaysia merupakan negara yang kompleks iaitu mempunyai pelbagai etnik, agama dan budaya. Namun kita tidak lari daripada pelbagai cabaran. Antara cabaran utama yang dihadapi oleh Malaysia adalah ketegangan antara kaum dan agama. Sebagai negara yang mempunyai pelbagai kaum dan agama, sudah semestinya kita mempunyai fahaman yang berbeza dari pelbagai aspek yang dapat menyebabkan ketegangan justeru rakyat Malaysia perlulah saling hormati antara satu sama lain. Cabaran yang kedua adalah jenayah cyber dan salah guna media sosial. Antara contoh jenayah cyber adalah cyber bully, kecurian entiti dan penipuan atas talian. Kesan daripada itu ia dapat menggugat ekonomi dan juga keselamatan negara. Pencemaran yang cabaran yang ketiga adalah pencemaran dan kerosakan ekologi. Pemaju dinasihatkan supaya utamakan masyarakat sebelum melakukan sesuatu projek. Sebelum melakukan sesuatu projek perlulah memastikan ianya tidak menggugat keselamatan masyarakat sekeliling. Cabaran yang terakhir adalah kemerosotan moral dan krisis politik. Kemerosotan moral dan krisis politik adalah isu yang besar yang sering berkait antara satu sama lain, sama lain serta memberikan kesan yang besar dalam kalangan masyarakat dan juga negara kemerosotan moral merujuk kepada penurunan nilai-nilai etika, ahlak dan juga integriti dalam masyarakat. Kesan daripada itu berlakulah peningkatan gejala sosial. Ianya berpunca daripada kurangnya, per, kurangnya penghayatan terhadap nilai-nilai agama dalam diri masyarakat. Krisis politik Krisis politik. Krisis politik di mana keadaan politik mengalami ketidakstabilan dan kehilangan. Maka dengan itu, berlakulah kehilangan kepercayaan rakyat dan sebagainya. Kesan daripada itu, perpecahan dalam kalangan masyarakat mula berlaku. Artikel ini menyentuh kajian Umainah pada tahun ini 2025 daripada University Sains Islam Malaysia yang menunjukkan pendekatan keselamatan teknikal semata-mata tidak mencukupi untuk menjaga keamanan. Justeru nilai spiritual dan tanggungjawab moral mestilah digabungkan. Statistik jenayah Malaysia 2024 menunjukkan peningkatan ketara dalam jenayah indeks, kekerasan dan juga cyber. Maka segala cadangan dalam artikel ini sangatlah relevan iaitu ia mengintegrasikan pendidikan nilai, memperkukuhkan hubungan sosial dan melaksanakan dasar ber berasaskan prinsip hikmah dan maslahah. Dalam hal ini, Malaysia boleh menjadi model bukan sahaja dalam menjaga keamanan dalam negara tetapi menyumbang kepada wacana global yang lebih adil, spiritual dan seimbang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurul Asyah binti Muhammad Nasir kembali bersama anda sebagai pembentang terakhir bagi laporan khas ini yang bertajuk Merangka Semula Fasafah Keamanan Sejagat Dalam Konteks Malaysia. Untuk segmen ini, saya akan mengupas analisis kajian serta membawa anda kepada penutup dan lumusan keseluruhan. Kajian yang dijalankan bersifat kualitatif dan analitik. Ia memfokuskan kepada pendekatan falsafah yang bersifat perbandingan iaitu antara pemikiran Islam klasik dan moden dengan gagasan keamanan dari perspektif barat. Sumber utama meliputi tokoh-tokoh seperti Al-Farabi, Al-Ghazali dan terutamanya Syed Hussein Nas yang mewakili perspektif Islam moden. Sementara Johan Dialten dan John Paul Lederitz menjadi tokoh utama dari sisi barat. Seperti yang dihuraikan oleh Johan Gelton 1996, keamanan tidak cukup sekadar keamanan negatif iaitu keadaan peperangan. Sebaliknya, beliau memperkenalkan konsep keamanan positif yang merangkumi keadilan sosial, hak asasi manusia dan struktur masyarakat yang tidak menindas. Menariknya, pandangan ini beriringan dengan pendekatan Islam seperti yang digariskan oleh naskh 1996 yang menekankan keseimbangan antara manusia, alam dan Tuhan. Baginya, keamanan sejati lahir daripada keharmonian spiritual bukan semata-mata dari institusi politik tetapi dari dalam diri dan sistem nilai manusia itu sendiri. Kajian ini juga melihat kepada pendekatan jempau lederec yang menekankan keperluan membina keamanan dari akar umbi melalui pendidikan dialog antara budaya dan tamadun serta pemulihan hubungan kemanusiaan selepas konflik. Gabungan idea ini memberi gambaran bahawa keamanan sejagat bukan lagi satu konsep utopia. Ia boleh dicapai jika dibina secara inklusif nilai berpusat dan berpandukan hikmah pelbagai tradisi. Dalam konteks Malaysia, kita berada dalam kedudukan istimewa sebagai negara yang berbilang kaum, agama dan budaya kita sebenarnya memiliki asas yang kukuh untuk menjadikan model persafah keamanan yang lebih holistik dan spiritual. Malaysia tidak perlu mengikut model sekular keras seperti di Barat. Namun, kita juga tidak harus terlalu tertutup hingga menolak nilai sejagat. Di sinilah pentingnya pendekatan wasatiyah, keseimbangan yang ditawarkan oleh Islam dan digarap secara lokal oleh masyarakat Malaysia. kita boleh membina model keamanan yang berpaksikan nilai seperti kasih sayang, toleransi, hikmah, keadilan dan tanggungjawab sosial serta ditanam melalui sistem pendidikan, dasar awam dan dialog antara agama dan budaya. Artikel dan perbentangan ini bukanlah sekadar kritikan kepada sistem setiap ada. Ia menawarkan situasi alternatif yang lebih lestari iaitu merangka semula keamanan dari bawah dengan menyemai nilai murni dalam generasi muda, memperkukuh institusi pendidikan dan menggalakkan budaya ilmu dan hormat menghormati. Dengan itu, kita bukan sahaja memperkukuhkan keamanan nasional bahkan menyumbang kepada wacana falsafah global yang lebih berimbang, inklusif dan manusiawi. Sebagai penutup, izinkan saya tinggalkan satu persoalan bersama anda semua. Apakah keamanan hanya sekadar ketiadaan peperangan? Atau ia sebenarnya satu usaha berterusan untuk memahami, menyantuni dan menyatu? Saya, Nur Aisyah binti Muhammad Nasir, mewakili seluruh pasukan pemberita anda mengucapkan ribuan terima kasih atas perhatian sepanjang pembentangan ini. Marilah kita bersama-sama bina semula falsafah keamanan sejagat yang benar-benar menyeluruh, menyatu dan berakar kepada nilai mengi insani. Assalamualaikum dan salam sejahtera.